Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita biasa ada soalan atau bahawa pinggir kita ni หรือที่ kita เข้าใจกันในภาษาทางการแพทย์ก็คือไต Satu hari ini namanya cocok เกี่ยวกับ bahawa pinggir ni satu dengan แนวทางในการรักษา lalu kita ni nak pilih baik mana yang เหมาะสม dengan kita ที่สุด Lepas tu no bahawa pinggir hak ruhlap ni nak semeh-semeh dengan aceh ni orang tu เปรียบเทียบ atau yo ni ada แม่บ้าน ประจำร่างกาย kita Masya-Allahนะbahawa pinggir kita ni buat kerja banyak pada kita mikir ไม่ว่าจะเป็นตาเปดาวหชิมาตูเบะความดันของดาว kita สร้างเม็ดเลือดแดง ataupun รักษาความสมดุลของแร่ธาตุ dalam tubuh badan kita untuk nak buat keduk kita ni แข็งแรงคิดไปคิดมานี่ bukan yang di แม่บ้าน saja super dengan yang dikucapkan dalam tubuh badan kita coba kita tengok kalau bahawa pinggir ni ไม่สามารถทำหน้าที่ย่อยแบบตุลอ tu nak yang berapa kalau kata mudah-mudah โรคไต iaitu โรคเพราะไต tu ไม่สามารถทำงานดีทุก 100% ของ biasa buat dulu-dulu ซึ่งยังada 2 แบบแรกนี่เราpanggil แบบ spasticity หรือแบบเฉียบพลันซึ่ง kalau แบบนี้นี่ยังมีโอกาสหายได้แต่แบบที่2เราpanggil แบบเรื้อรังyang nak เสื่อมลงเรื่อยๆทีนี้นี่จะหายขาดแต่ที่ kita นี่สามารถ jaga dia คุม dia dengan วิธีการดูแลที่ถูกต้องถ้า kita nak tahu แบบ jaga fati-fati iaitu bekok kaki tangan, piu nampak pucat ataupun waktu tak agak pada dulu. Tapi hak takut tu, mula-mula hak yang dirotai tu, dia ไม่ค่อยแสดงอาการ begitu wasa atau ไต kita ni เริ่มเสื่อมหน้าที่dah, masa tu kita kena เข้ารับการรักษา ซึ่งวิธีการรักษาหลักๆ ada 3 อย่างเลย kita mai tengok sestor atau jadi baik nanti. Kita mai tengok cara yang pertama ni น่าสนใจbenar sebab atas kita ni สามารถดูแล tubuh badan kita diri di rumah ซึ่งวิธีวะนี่ mudah benar takut ถุงน้ำยา dengan สายdi perutน้ำยา dulu hak kita basuh tubik tambah น้ำยา hak baru masuk lepas tu buat je habis tubik semua ni bakal masaประมาณ 20 sampai 30 minitพอ sudah kita basuh gapo siap ni kita สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ Nak ayat tu วิธีนี้นี่ ada ข้อดีก็คือ kita boleh buat ในสิ่งที่ kita nak buat ataupun nak duduk rumah ใช้ชีวิต boleh ปกติ jadi tak wasa-wasa jadi parat sangat sebab atau kita boleh campur dengan ชีวิตประจำวันของ kita boleh lepas tu kita tengok cara yang dua ni kita kena pergi buat di hospital ataupun klinik เฉพาะทาง cara ni kalau เปรียบเทียบ mudah-mudah ni supaya kita ambil darah kita di sat hang di hospital jadi dia nak ambil darah kita ni masuk dicuci ผ่านเครื่องไตเทียม lepas tu ambil darah kita buat masuk dalam tubuh badan kita ซึ่งวิธีนี้นี่ nak bakal masuk 4 sampai 5 jam pas minggu ni kita nak buat 2-3 kali lepas tu gambar ni nak tengok ความแตกต่าง dengan บรรยากาศsebab kita buat rumah dengan บรรยากาศทางการsikit kalau kita main buat di hospital ada bomo ada พยาบาลดูแล ada เครื่องมือทางการแพทย์พอนี่ ikut kita แต่ kita ni สะดวก nak buat แบบmana nampak gambar mudah-mudah ni kita lantai ทางช่องท้อง di rumah ni kita สามารถ buat di rumah diri lepas tu tak kena bakar เข็ม tapi kalau kita mari fok เลือด di โรงพยาบาล ni kita kena mari โรงพยาบาล 2 sampai 3 kali minggu tapi ข้อดี tu ก็คือ ada เจ้าหน้าที่ ada พยาบาล ada bomo ดูแลmasuk yale yang สุดท้าย yale 3 banyak orang ni mikir atau yale ni ใกล้เคียง dengan ชีวิตปกติมากที่สุด iaitu ambil bawah pinggir ni mai ganti หรือการปลูกถ่ายไตนี่ตรงตัว lalu iaitu ambil bawah pinggir หอกสุขภาพดีหอก molek หอก orang bericak mari tu mai ผ่าตัด masuk dalam tubuh badan kita lepas tu banyak orang hok mikir salah lagi atau ผ่าตัด tu kena buat tubik tai hok dulu tu tubik hok semua tu ส่วนใหญ่ bomo tak ada buat tubik hok dulu tapi ambil baru ni masuk jadi tai yang ketiga hok kita tapi bukan semua nak boleh puk tai tai orang hok boleh puk tai tai tu umur yang lebih 20 lepas tu สุขภาพดี kena แข็งแรง penyakit ติดเชื้อ ataupun ภาวะแทรกซ้อน hok รุนแรง lepas tu yang penting kali tu kena ada ความพร้อม ทางด้าน tubuh badan kita di lepas tu ทางด้านจิตใจmari di ค่าใช้จ่าย kita kena bayar ประมาณ 100,000 sampai 300,000 tapi hok kita bayar ni hok yang di hok pertama sajalah สำหรับการผ่าตัด bukan ค่าใช้จ่าย hok lepas pada tu lagi lepas tu ข้อมูล hok boleh kecek ไปตั้งแต่ mula-mula sampai sini ni kita ni หวังว่าจะเป็นชุดข้อมูล มี boleh dikecek dengan keluarga dalam 3 cara hok biasa royak tu tak ada jalan mana hok kena kali tapi ada jalan yang betul dengan kita sekali